Pada penghujung tahun 1990-an ke awal tahun 2000, di mana internet di Malaysia masih lagi menggunakan sistem teknologi dial-up 56 kilobits per second. Salah satu benda-benda yang paling diminati orang ramai ialah penggunaan perisian memuat turun P2P ataupun peer-to-peer. Perisian-perisian ini adalah seperti Napster, Kazaa, Limewire dan sebagainya. Tapi salah satu isu yang membelenggu perisian-perisian P2P ini ialah kebiasaannya kalau nak kita nak memuat turun fail, anda hanya boleh menyambung kepada seorang pengguna sahaja, dan kadang-kadang kalau seorang pengguna yang menyimpan fail-fail tu sedang disambungkan kepada pengguna-pengguna yang lain, tugas untuk memuat turun fail-fail tersebut biasanya sangat perlahan dan anda perlu menunggu untuk masa yang sangat lama untuk memuat turun fail-fail ini. Jadi pada sekitar tahun 2004, seorang pengatur cara yang bernama Bram Cohen telah mencipta satu teknologi baru yang dinamakan Bittorrent yang masih digunakan sehingga hari ini untuk memuat turun pelbagai jenis fail. Jadi satu perbezaan yang paling ketara di sini ialah menggunakan Bittorrent, anda bukan sahaja menyambung kepada satu pengguna tetapi berpuluh-puluh ke beratus-ratus pengguna. Dan ini apabila internet kita dinaik tarafkan kepada broadband dan sebagainya, anda boleh memuat turun fail dengan lebih laju lagi. Jadi salah satu cara untuk Bram Cohen ni, dia memastikan bahawa ada ramai orang yang kekal memuat naik fail-fail tersebut untuk pengguna-pengguna yang lain, boleh memperkenalkan sistem seed dan juga peer untuk sistem Bittorrent ni. Seed ialah pengguna-pengguna yang menyimpan fail-fail yang dimuat turun tersebut dan membolehkan pengguna-pengguna lain untuk memuat turun daripadanya. Manakala sistem peer pula ialah di mana pengguna-pengguna yang leech ataupun memuat turun fail-fail tersebut ke dalam sistem komputer mereka. Dia ada sistem ratio yang tersendiri di mana jika anda memuat naikkan fail lebih banyak melalui sistem Bittorrent ni, fail-fail yang anda memuat turun sendiri kepada komputer anda akan menjadi lebih laju. Dan ini dia menjadikan satu inisiatif untuk pengguna kekal menyimpan fail-fail tersebut supaya ia boleh diakses oleh orang lain dengan lebih mudah. Tak salah dikatakan bahawa sistem Bittorrent ni apabila ia diperkenalkan, ia cepat menjadi satu cara untuk orang mudah memuat turun fail-fail cetak rompak. Malah pada awal tahun 2005-2006, ia dikatakan bahawa 35% daripada sambungan internet global ni seluruh dunia ya, menggunakan Bittorrent untuk memuat turun fail-fail daripada orang ramai di seluruh dunia.